الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Kita ni biasa kuliah ni belah pagi Ni kita pindah ubah belah malam Okey belah malam ni? Kau pagi lebih baik Saya mula duk fikir macam bulan ni tak sempat nak kuliah. Jadi kita cubalah buat belah pagi balik. Pasal banyak tugas dan banyak isu kerja macam-macam lah, roti jala lah apa. So ada tugas yang tak disangka-sangka. kita sambung semula kita masih dalam babul istihbab bitabsyiri wa tahniati bilkhair bab disukai ataupun mendapat pahala at-tabsyir yani memberikan khabar yang gembira dan tahniah dengan kebaikan Allah azza wa jal jadikan dalam diri insan banyak perkara dan banyak perasaan kadang-kadang insan dia suka kadang-kadang dia duka kadang-kadang dia tak tahu apa yang dia suka dan kadang-kadang dia tak tahu apa yang dia duka kadang-kadang Allah jadikan jiwanya kosong dan dia tercari-cari dia tidak tahu apa yang dia cari kadang kala Allah Azza wa Jal berikan duka cita itu kepada sesuatu yang telah berlaku kepadanya kadang-kadang Allah berikan duka cita itu kerana dia berfikir terhadap apa yang akan berlaku kepadanya dalam berbagai wajah dan warna Tuhan mencampakkan perasaan di dalam jiwa manusia Maka manusia Tuhan suka Jika Muslim atau orang yang baik Orang mukmin Berikan khabar gembira kepada orang Allah tak suka kita mencampakkan duka cita kepada orang Tapi Allah ciptakan duka cita Kerana duka cita itu kadangkala Boleh membawa manusia kembali kepada Allah Bila dapat khabar gembira Manusia rasa nikmat. Sebab itu Nabi dinamakan dengan Bashira. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Satu lagi Nabi Bashir dan dia juga ana nadhir. Beri khabar gembira dan beri khabar yang menakutkan. Bashiran wa nadhira. Beri khabar gembira dan khabar yang menakutkan. Dan Allah Azza wa Jal Kadang-kadang menjadikan perasaan Lebih kuat Daripada segala kekuatan kebendaan Dalam hidup insan Saya sebut Saya ingat selalu tuan-tuan dengar Apabila Fir'aun Mengerahkan seluruh bala tenteranya untuk mencari satu orang budak, satu budak yang diramalkan akan menjatuhkan kerajaannya. Musa belum jatuh lagi, belum pun memulakan aktiviti menjatuhkan Fir'aun. Allah telah mencampakkan duka cita di dalam perasaan Fir'aun. Berpuluh-puluh tahun lamanya berfikir tentang detik ia akan dijatuhkan. Seluruh bala tentera yang kuat Tidak dapat dihadapi oleh Bani Israel Dan tidak ada pasukan ketenteraan Pada waktu itu Yang boleh menghadapi tentera Fir'aun Tetapi Allah hanya menghantar satu saja tenteranya Iaitu perasaan sayang isteri Fir'aun kepada Musa Apabila dia pegang Musa alaihi salam yang sampai kepadanya dia sebut qurratul ain liwalak penyejuk mata untuk aku dan engkau keseluruhan bala tentera Firaun tak dapat menyentuh Musa bukan kerana dia berada di dalam peti yang kemas ataupun dia berada dengan lindungan kekuatan tentera yang hebat tetapi dia dilindungi oleh satu perasaan cinta yang dicampakkan ke dalam jiwa isteri Firaun dan Firaun tak mau ganggu perasaan isterinya dia menerima seadanya Musa alaihi perasaan lebih kuat daripada kebenaran sebab itu di kalangan para ulama dan golongan yang saleh mereka dimasukkan ke dalam penjara Mereka lebih gembira Daripada orang yang memenjarakan mereka Kerana Kerana kekuatan jiwa Maka sebab itu kita Disuruh tafsir Bagi khabar gembira Kadang-kadang memberi khabar gembira itu Lebih bernilai daripada memberikan Harta kepada seseorang Nabi datang tak berikan harta tapi berikan khabar gembira Bashira Wa nadhira Dan ini maksud Kenapa kita disuruh tafsir Macam tuan-tuan Sedang mendapat khabar gembira Dengan kedatangan GST <SILENCIO> Gembira <SILENCIO> <SILENCIO> Dalam celahan manusia Ada orang boleh kata GST saya tak bincanglah akan menurunkan harga barang. Kita fikir dari pagi sampai petang tak selesai masalah ni. Baca tafsir boleh faham, baca hadis boleh ingat. Yang ni tak faham, kita tak boleh faham kan? Ternyata menteri kita jauh lebih bijak daripada kita. Ayat yang berikutnya Yubashiruhum rabbuhum birahmatin min Waridwanin Wajannatin Lahum fiha na'imun muqim Maksudnya Dia memberikan khabar gembira Bashir Yubashiruhum Dia yakni Tuhan mereka memberikan mereka khabar gembira Dengan rahmat daripadanya Waridwan Dan keredaannya wa jannatin lahum dan syurga-syurga untuk mereka fiha na'imun muqim baginya padanya na'imun muqim nikmat yang muqim yang berkekalan ada semua ada di kita okey ini adalah firman Allah dalam surah At-Taubah. Ayat ini asalnya Allah memperkatakan tentang alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallahi ulaika humul faizun ayat sebelum daripada itu yaitu orang-orang yang beriman berhijrah berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala dengan harta dan nyawa mereka a'zamu darajah lebih tinggi lebih besar darajatnya ulaika humul faizun mereka adalah orang-orang yang faizun orang-orang yang berjaya kadang, -kadang faizun ni faiz fa faiz kita orang Melayu menyanyi kan tak apa minal faizin minal a'inin wal faizin kita katakan faiz maksudnya orang berjaya Quran kata ulaika humul faizun mereka adalah orang yang faizun faizun seapa makna faizun kemudian Allah ikuti dengan ayat ni yubasyyuruhum rabbuhum birahmatin minhu kemudian tuhan mereka memberikan khabar gembira dengan rahmat daripadanya yang ini dia panggil tafsirul quran bil quran maksudnya quran menafsirkan quran jadi nak faham makna faizun kita tak payah fikir kena quran sendiri menafsirkan makna faizun itu Maka Allah Azza wa Jal kata Yang dikatakan faizun ni siapa? Yubashuruhum rabbuhum birrahmatin minhu Iaitu orang yang Tuhan mereka memberikan khabar gembira Dengan rahmat daripadanya Rahmat daripada perkataan rahim Orang kita kata rahim Rahim ibu Kan? Kerana padanya ada rahmat Hubungan silaturrahim, hubungan kekeluargaan. Kalau kita pergi jumpa kawan kita, kita tak kenal dia saja nak bersilaturrahim dengan kau. Dari segi bahasa Melayu mungkin betul, tapi dari segi istilah syarak tak berubah betul. Sebab silah rahim maksud silah kekeluargaan yang membabitkan rahim. Membabitkan rahim. Silatul arham. Tapi tak apalah, kita dah kata macam tu kan. Bahasa bahasa Melayu. Kalau nak tiket kasar kata Paula. Selatul Rahim Allah Azza wa Jal Yang diperlukan insan adalah rahmat Tuhan Kita hidup dengan rahmat Rahmat maksud simpati dan kasih Tuhan ke kita Dengan rahmat dia kita dapat menikmati erti kita hidup orang yang tak dapat rahmat dia terlepas daripada kenikmatan hidup walaupun mungkin dia tenggelam dengan kebijaksanaan dia buku dikeliling dia harta dikeliling dia dia tidak dapat menikmati ketenangan dalam hidup dia dapat sebahagian rahmat harta tetapi dia tak dapat rahmat iman rahmat Allah kata waridwan dan satu benda lagi yang manusia perlu iaitu Ridwan Iaitu ke Keredaan Tuhan Saya dah sebut pada kuliah yang lalu Kita kalau bergaduh dengan kawan kita Kawan baik kita Baik lama ni Tiba-tiba kita bergaduh dengan dia Kita balik fikir Oh tak seronok lah Aku member baik ni Bergaduh dengan dia macam mana cari jalan nak damai kita dengan dia Sebab padahal dia tak ada ambil harta kita pun Tapi perasaan kita tak seronok Sebab dia adalah kawan baik kita Dia tak redha kat kita Mak kita walaupun kita melengkang anak yang gangster kampung dusun <gain> Mak kita kata tak redha dengan awak Walaupun kita jauh lebih kaya daripada mak kita Kita fikir tak habis kita kata mak minta ampun lah Minta redha kerana manusia human touch Sentuhan kemanusiaan Walaupun tak bukan kebendaan Tapi nilai kemanusiaan mencari perkataan redha Daripada semua yang besar redha-redha itu Terbesar untuk manusia adalah redha Allah Azza wa Jal Sesiapa yang tak dapat merasai ni'mat redha ini dia tidak memahami apa yang kita sebutkan dia tidak memahami apa yang kita sebutkan waridwanin wa jannatin naim setelah rahmat rahmat dengan iman dengan apa setelah redha baru tuhan kita jannat kebun-kebun jannat ni macam saya sebut dulu apa dia asal perkataan jin jin apa? yang tertutup Kenapa kita panggil jannah? Sebab dia tertutup. Dia tertutup dengan apa? Dengan kebun-kebun yang luas. Kerana manusia semua berkongsi perasaan yang sama. Mana Afrika, Malaysia, Europe, apa saja. Dia duduk di mana? Kalau dia nak bayangkan tempat yang cantik, tempat yang hijau mengalir padanya sungai-sungai. Kalau dia kata Karena bukan semua Yang lain mungkin ada orang dia minat Rumah minang kabau Ada orang dia kata tempat yang indah pada saya Ialah tempat yang ada beg-beg tangan mahal Mungkin dia saja Orang lain tak Contoh lah kan Ada orang mungkin dia minat Tempat makanan banyak kan? Tempat makan Tapi itu semua Segulungan di kalangan manusia Tak semua di kalangan manusia ada mungkin orang dia minat tempat kereta banyak. Ha, tempat kenderaan mewah. Tapi semua manusia dalam apa miskin kaya dia berkongsi ketenangan pada fikiran dia, tempat yang menghijau dan mengalir padanya sungai-sungai. Tapi kalau orang kata saya kalau tempat yang tenang sekali yang pusing, ronda pukui gendang, dia ada gelong sikitlah. Tapi normal perasaan manusia sebab itu Allah Azza wa Jal sebut jannat. Dan kadang-kadang diikuti dengan tajri min tahti al-anhar. Mengalir di bawahnya sungai-sungai. Supaya satu value yang perasaan ataupun satu feeling yang sama dikongsi oleh Quran yang ada dalam Quran. Dikongsi oleh semua insan. Tapi kemudian Nabi beritahu la'inun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbil bashar mata tak pernah tengok telinga tak pernah dengar tidak pernah terlintas di dalam gambaran bashar manusia tapi tadi dah terlintas dah tadi dah terlintas bila sebut jannat kebun-kebun mengalir di bawah sungai-sungai kita pun terlihat mungkin hak macam tempat aku pergi di Thailand hari tu kot mungkin tak yang ni kita tahu tak satu tempat di Europe terlintas Terlintas itu bawa kepada kita satu gambaran keindahan. Then hadis datang, dia potong semua ni. Mata tak pernah tengok, telinga tak pernah dengar, tidak pernah terlintas di dalam di dalam dalam khawatir, di dalam lintasan perasaan insan. Maka maksudnya apa yang awak rasa cantik tadi nothing dibandingkan apa yang Tuhan sediakan untuk awak ini bagaimana Quran mendekatkan minda supaya seketika dia faham seketika hilang daripada gambarannya dia hanya kena tahu satu perkataan indah dan gambaran itu hilang yang kita tengok ni indah dah Tuhan ketat ni semua tak ada apa yang dia sediakan ni sangat indah Tuhan sendiri kata sangat indah memang maha indah kemudian lahum fiha na'imun muqim mereka padanya na'imun muqim maksud mereka padanya ada na'im yang muqim nikmat yang muqim Arab bila kita gunting rambut kepada dia na'iman ha, tengok macam Ustaz Masri hari ni dia gunting rambut <laughs> na'iman dia kata kan maksud satu nikmat tapi ada nikmat yang tidak mukim dan memang ni'mat kita tak mukim Tidak berkekalan Kita tengok dulu satu orang smart Jumpa dia kemudian dia bagi tahu lah sakit Ada makanan yang kita makan Aku makanan ni paling ku minat ni Kita jumpa dia berapa setahun tu Duk makan lagi ya? hmm, Boleh lah Tak mukim Tak mukim Tapi syurga Allah Azza wa Jal kata mukim ...segala apa yang kita nikmat padanya berkekalan. Sebab... ...syurga ialah kematian kepada seluruh duka cita. Saya, saya nak, nak sebut ni sikit sebelum nak terus tajuk. Hidup ni jika kita lihat... ...penuh dengan duka cita. Dan juga penuh dengan ketidakadilan. Kita kadang-kadang simpati pada orang. Ada orang dia tak sihat walaupun kadang-kadang dia baik ada orang dia bijak tapi dia kurang bernasib baik ada orang bodoh tapi duduk dalam keluarga yang kaya dunia tak adil bukan Allah tidak adil manusia telah caturkan dia sehingga tidak adil dan Allah jadikan demikian sifatnya supaya kita tidak terlalu perasaan kita dengan dunia Tuhan janjikan syurga satu lahzah manusia masuk ke dalam syurga manusia lupakan segala kesakitan yang pernah dia lalui segala kenangan buruk yang pernah mengganggu pikirannya sebab itu dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim yang selalu kita baca dulu ni nak remind diri kita saya remind diri saya dan tuan-tuan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli nar yaum al qiyamah fayusbaghu fi nari nar sibghatan thumma yuqal ya adam hal ra'aita khairan qat Aw ya Adam hal marra bika min na'imin qad qala wallahi la ya rab. Wallahi la ya rab. Dibawa ahli dunia yang paling nikmat atas muka bumi. Tak tahulah nikmat muka bumi ni macam mana ahli dunia ni. Hari ni hadis ni selalu kita baca kepada orang hmm. yang selalu sebagai remind hadis ni. Kok barangkali dia nikmatlah Rumah dia barangkali besar, khadam dia banyak. Kan kenderaan dia banyak, ada private jet lagi dan macam-macam. Okay, mungkin saya buat tuan sensitif apa beja. Saya tak cakap kat semua-semua cerita. Ramai orang ada private jet kat dunia ni. Ada dengan segala nikmat. Barangkali isteri dia lah yang paling cantik dalam dunia. Ataupun berpuluh-puluh wanita cantik dalam dunia semua telah berada di sampingnya. Segala harta semua ada. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, hmm. "Fayusbaghu fin nari sibghatan." Hanya dengan satu celup, ambil tuan celup dalam neraka angkat. Ia ya, benar Adam. Ditanya wahai anak Adam, Hal ra'aita minan ni'ami qad Hal marra bika minan ni'ami qad Dua kali dalam riwayat Muslim sebut Wahai anak Adam Pernah kau alami apa-apa kenikmatan sebelum ni? Dia kata, la ya Rab, tak pernah Gone Segala-galanya Tu pun kalau ni'mat bukan lama sangat pun Habiskan 20 tahun, 30 tahun Habis dunia yang kita duduk sehari ataupun setengah hari. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, wayutabi ashaddinnasi busan fid dunya. Kemudian dibawa kepada manusia yang paling dahsyat derita hidupnya di dunia, min ahlil jannah di kalangan ahli syurga tapi dia dapat masuk syurga. Fayusbagu sibghatan fil jannah ambil dia celup dia. Tak duduk lagi. Baru celup dia. Sekatu celup angkat. Fa yuqalu lahu kemudian dikatakan kepadanya ya bunna Adam. Wahai anak Adam, hal ra'aita min bu'sin qat? hal ra'aita bu'san Wahai anak Adam, kau pernah rasa keperitan tak? Pernah rasa keperitan? Au hal marra Syiddatun qad Pernah kau lalui satu keperitan Kesusahan dalam hidup Dia kata La ya Rab wallahi la La wallahi la ya Rab Demi Allah tidak wahai Tuhan Aku tidak pernah merasai apa-apa berita Dalam sejarah hidupku Hanya baru sekali Celup angkat Belum duduk lagi Maka kata para ulama Hanya dengan seseorang masuk ke dalam pintu syurga hilanglah semua cerita derita yang pernah dilalui dalam hidupnya. Tidak ada lagi kenangan derita. Tidak ada kerangan kesakitan terhadap derita. Tidak ada lagi penyakit, kesakitan dan Allah menjanjikan ini hanya untuk ahli syurga. Maka kalau kita nak berjuang dalam hidup ni. Kalau kita nak minta, ramai orang minta projek, minta apa tak apa dunia ni, dia boleh buat. Tapi jangan kita lupa untuk minta syurga minta syurga minta syurga inilah nikmat yang terbesar yang kalau kita gagal maka gagallah makna bagi hidup ini wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun ayat yang berikutnya tengok dan berikalah khabar gembira dengan syurga yang kamu dijanjikan yang ni ayat ni untuk siapa ni? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu ayat sebelum tu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu mereka yang menyatakan tuhan kami ialah Allah kemudian beristiqamah dan kita telah sebut benda yang paling susah dalam dunia ni apa istiqamah cerita ugama ni semua orang boleh cerita pegang mikrofon ni bayar lebih sikit cerita sedap dakwah ni ha ni ustaz-ustaz amai ni dakwah ni kita tak kerja dengan orang kita kerja dengan siapa kita kerja dengan Allah ni adik-adik ni anak-anak muda ni yang dakwah kita kerja dengan Allah kita tak akan berkecil hati dengan sesiapa kita kerja dengan Allah kalau kita masuk ke medan ini kerana kita nak jadi glamour, nak jadi ni kita telah mensiasiakan hidup medan ini medan yang payah tak salah untuk kita ceramah kadang-kadang kita bergurau senda bagi orang tak mengantuk kan tapi ia bukan pentas lawak jenaka agama ada haibah dia kita bahaskan agama ni kerana kita semua harap penyudah kita ke dalam syurga Kalau kita bahas agama pandai macam mana pun Penyudah dia Allah tak reda Tak guna Tak guna Kita jangan buang masa Dan jangan datang Ini hakikat kepada hidup Sebab itu hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Bila kita mulakan dakwah ini kita tak tanya panjang dan pendek Kita tanya kita berada pada line yang, garis yang betul ataupun tak betul Karena bukan semestinya Sesiapa so, yang berdakwah dia mesti menang Ada Nabi tak menang Betul tak? Nabi sebut dalam hadis Bukhari Ada Nabi ramai Ada Nabi ada sedikit dan Nabi sebut wan nabiyyu laisa ma'ahu ahad dan ada nabi seorang pun tak ada dengan dia. Hari kiamat kelak semua orang datang dia main seorang-seorang. Mana <tuk> pergi ikut? Tak ada siapa ikut. Takkan kita nak kata tak pandai dakwah tapi terus-terus dakwah ke apa? <tuk> kita buat. Bukan soal nabi itu saja tapi soal pengikut yang ada pada zamannya. Tapi tidak akan ada sesiapa pun yang akan tarik diri daripada dakwah. Insya-Allah. Sebut. Insya-Allah. Kan kita tak bekerja dengan siapa-siapa. Apabila Khabbab bin Al-Arad datang kepada Nabi mengadu Rasulullah, "Ala tad'ulana ala tastansir Wahai Rasulullah, tak tolong doa untuk kami minta Tuhan menangkan tak tahan ni. Eh. Khabbab Al-Arad dia Quraisy ambil dia tolak dia dia buat dia tukang besi dia hadad dia tukang besi rejam dia dalam besi tu masuk belakang dia ni Omar bin Khattab tengok kesian dia tapi nabi kata kat dia walakinnakum tastaajilun tapi kamu tergopoh gapah Nabi kata wallahi la yutimman hadzal amr hatta yasilu raqib min sanaa ila hadrul maut la yakhafu illa Allah wa dhibu ala ghanami Demi Allah Allah akan sempurnakan agama ini sehingga akan berjalan nanti pada satu keadaan sehingga seorang yang berjalan daripada sanaa ke hadrul maut ini lain yang paling kejam dalam dunia ni dengan penyamun-penyamunnya ketika itu orang tidak akan takut melainkan Allah dan serigala yang mengganggu kambingnya maksud orang-orang zalim akan ditumpaskan tapi tak semesti kita tengok kita kerja kalau kita tak tengok kemenangan tapi kalau kita kerja betul untuk kita insya-Allah syur syurga kerana kita bukan kerja mesti nak menang ashabul ukhdud ini baca saya kutub dalam firdzilah al Quran apabila membahaskan ashabul ukhdud dengan cantik sekali. Ashabul ukhdud tak ada apa. Kena kepung, ambil bubur di dalam parit api. Kutila ashabu ashabul ukhdud. Celaka tuan-tuan punya Parit Mereka mati tak dapat melihat kemenangan tapi Allah memberikan ganjaran kepada mereka. Ada para nabi yang dibunuh. Tetapi dakwah tidak ada siapa yang akan merajuk daripada dakwah, insya-Allah. Hanya ada peristiwa berlaku yang Tuhan ajar kepada Nabi Yunus alaihi salam. Betul tak? Nabi Yunus dia dakwah angkat kaum dia, kaum dia ratan ditinggal kaum dia. Allah hukum Nabi Yunus alaihi salam. وَذَنُّونِ إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين دان توان بن ينون يونس عليه السلام إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه دي شانك كمي تأمي بدنا Fana dafil zulumat Tuhan hukum dia Dia menyeru dalam kegelapan-kegelapan Kegelapan perut ikan Kegelapan laut Dan kegelapan malam La ilaha illa anta Subhanaka inni kuntu minal zalimin Tidak ada ilah melainkan engkau Maha suci engkau Aku termasuk di kalangan orang yang zalim Itu Nabi Nabi Yunus tak kata Ya Allah Kenapa tak pilih orang lain dah pilih aku Aku pula kena dendam Kenapa rahmat Tuhan Tuhan gerakkan hati kita untuk kita berdakwa rahmat Tuhan dia pilih kita Nabi SAW jika nak diikut lebih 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 terguris perasaan kaum keluarga menolaknya Allah jika mau kun fayakun dakwah boleh menang kaum Quraisy menolaknya dia orang baik orang berkedudukan Kemudian pergi Fikir-fikir Mungkinlah orang ta'if boleh terima kot Orang ta'if boleh terima Nabi tak tahu kot Nabi boleh dok tanya Syekh, mai kita selawat 3-4 kali Tengok orang ta'if terima ke Dah, dah Nabi pergi cuba dia ta'if Orang ta'if lebih teruk lagi Setiap pintu ta'if yang diketuk Bukan orang ta'if terima Nabi dengan ahlan wa shahlan. Tetapi dia sambut Nabi dengan apa? Dengan batu-batu. Nabi. Nabi. Bukan pendakwah. Nabi. Yang dilontar. Sehingga darah sampai ke buku lalinya. Sampai ke tumitnya. Pergi. Demikian hina dilakukan seorang Nabi pun Allah tak jadikan batu-batu yang dilontar bertukar menjadi tamar. Tapi Nabi tak kata bercampur perasaan kemanusiaan, keinsanan, perasaan sebab dan semangat seorang pendakwah. Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilatihi وهواني على الناس يا أرحم الراحمين أنت رب المستضعفين وأنت ربي إلى من تكلني إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت به الظلمات وصلح به أمر الدنيا والآخرة min an tanzila alayya ghadabak aw tahilla alayya sakatak laka utba hatta tarda wa laka utba ba'da ridha wala hawla wala quwwata illa bik tengok indahnya nabi kata Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati ya Allah aku mengadu kepadamu lemahnya kekuatanku ni sahabat-sahabat sekalian belajar kehalusan ruhi ke, ke kehalusan rohani para anbiya. Tak mengadu pun Tuhan tahu, tapi Tuhan mau hamba itu merintih. Dia, dia uji nabi dia. Dalam keadaan berdarah heret diri pergi ke bukit orang Taif tolak, ta orang kampung baling Ni tak cerita lagi orang Mekah balik nak kata apa. padan muka Muhammad pergi Taif kena. Tapi Nabi tak pernah petikai Tuhan. <coughs> Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Ya Allah aku mengadu kepadamu lemahnya kekuatanku. Wa qillat hilati. Sedikitnya helaku. Wa hawani 'alan nas. Hinanya aku ini di kalangan manusia. Ya Arhamar Rahimin Wahai yang pengasih di kalangan yang pengasih Anta Rabbul Mustada'afina wa Anta Rabbi Engkau lah Tuhan orang-orang yang kena tindas Dan engkau lah Tuhan Kemudian Nabi tanya Ila mentakilu ni Kepada siapa kau nak serahkan aku ni Itu perasaan kemanusiaan dia ya? Ila ba'idin yatajahamu ni kepada orang jauh yang bermasam muka denganku yang tak mau pedulikan aku am ila aduwin mallaktahu amri atau kau nak serahkan aku ini kepada musuh yang menguasai urusanku sekarang ini kemudian nabi balik kepada nilai kerohanian illam yakun bika alayya ghadab fala ubali tapi ya allah selagi engkau tak murka aku Aku tak kisahlah nak jadi apa pun jadilah. Yang penting kau jangan marah sudah. Aku bi nur wajhik allazi ashraqat bihi adh Aku berlindung dengan cahaya wajahmu yang yang menerangi kegelapan. Wa saluhabihi amrul dunya wal akhirah dibaiki dengannya urusan dunia dan akhirah. Min an tanzila alayya ghadhabak. Aku berlindung Jangan kau turunkan pada kumur kamu. Au alayya ghadab sakhatak atau kau halalkan ke atasku marahmu. Tidak ada daya dan tidak upaya melainkan dengan engkau wahai Tuhan. Nabi tak kata ya Allah macam ni duk berdakwah pun tak mau tolong lagi kah? Nabi tak kata. Di situ adanya kehalusan makna seorang diri insan apabila mengadu kepada Tuhan. Di situ makna munajan. Di situ makna merintih kepada Tuhan. Luahkan perasaan sehingga malaikat simpati dengan nabi. Mudah-mudahan Allah rahmati kita insya-Allah. Walaqad jaa'a rusuluna Ibrahim bi sesungguhnya kami datangkan rusul-rusul kami. Yang ini para malaikat yang datang kepada Nabi rumah Nabi Ibrahim oh, sebelum itu. Fabasharnahu bi gulamin halim. Kami khabar gembira kepadanya dengan anak dengan anak yang halim. Gulam, gulam, budak. Halim santun. Ada orang nama Abdul Halim, nama Tuhan Al Halim yang maha santun, yang maha penyantun. Ayat ini respon kepada doa Nabi Allah Ibrahim alaihi salam rabbi habli minas salihin wahai tuhan hab hab bagi kepadaku di kalangan orang-orang yang salah jadi orang yang tak dapat anak ataupun kita dapat anak tapi tak salih kita minta supaya tuhan hab Quran ni dia guna wahaba asalnya bagi bagi terus sebab tu kita panggil hibah Kan hibah. Ada tahu hibah. Salah satu nama Allah ialah Al Al Wahhab. Bukan Wahabi. Al Wahhab. <tuh> Ada orang zaman moden takut Wahabi. Kita pun tak tahu. Tonton tahu apa makna Wahabi? Ha? Huh? Wahabi ialah orang yang suka panggil ke orang Wahabi. Wahabi. <laughs> <laughs> Al Wahhab nama Tuhan. Al Wahhab. Semua di, bagi di Muhammad bin Abdul Wahhab bapa dia nama Abdul Wahab, bagi Wahabi. Al Wahhab nama Tuhan. Para nabi dalam Al-Quran kita lihat bila dia nak minta dia dan Allah juga bagi bila bagi dia tak sebut kami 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 beri dalam erti kata biasa tapi dia guna perkataan wahab wahab ni dalam bahasa wa wahabna wa wahabna fastajabna lahu wa wahabna lahu yahya apabila nabi ha, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala nabi zakaria tak ada keturunan Rabbila tazarni fardan wa anta khairul warisin. Wahai Tuhan, jangan tinggalkan aku bersendirian sedangkan Engkau yang sebaik-baik yang mewariskan. Allah jawab, <tanyakan> Allah fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Kami sambut doanya, kami wahab kepadanya Yahya. Yang ini bagi. Jadi anak ni Tuhan bagi. Sebab Nabi Ibrahim bila doa, Rabbi habli, wahai Tuhan tolong bagi ke aku. Macam tolong ambil terus bagi. Kerana Allah Anak ni memang kurnia Tuhan Orang kaya Hebat Kali Tuhan tak bagi anak Tak dapat anak Sebab tu bila dapat anak Ni'mat Tuhan Dan dia adalah amanah Allah Azza wa Jal Tuhan kata Wa wahabna lahu ishaq Wa ya'qub Kami bagi untuknya Kami bagi padanya ishaq Dan ya'qub Bagi Bahkan apabila Nabi Musa alaihi salam minta satu orang tolong dia dia bagi siapa Harun alaihi salam wa wahabna min rahm wa wahabna lahu min rahmatina akahu harun nabiyya dan kami kurniakan daripada rahmat kami saudaranya harun sebagai nabi Tuhan sebab itu bila kita nak minta anak, minta kawan, nak minta teman, dia panggil fiqh doa Kebijaksanaan berdoa Kita guna perkataan Ya wah Ya wahab Kerana itu sirah Yang digunakan dalam Al-Quran Ya wahab Wahai Tuhan al-wahab Wahai Tuhan al-wahab Eh Tak sampai apa ayat ni Tuan-tuan saya jawab soalan banyak soalan insyaAllah nanti kita sambung Siapakah makhluk sebelum Nabi Adam Seperti yang disebut dalam surah Al-Baqarah Adakah penemuan tengkorak Seperti manusia di lenggung perak Perak man Perak man ha? Perak man ni USM jumpa Sesuatu yang logik Ada beberapa benda pertama sebut Alhamdulillah Pertama, kita semua ada perkara yang kita tahu melalui nas jelas biasanya benda yang jelas kaitan dengan kita lah ada benda yang kita tidak jelas kita nak beriman nak percaya pun boleh tak mau percaya pun boleh saya buat contoh katakanlah ada toko-toko agama tertentu kitab-kitab Veda Hindu umpamanya ada unsur nampak macam ada ketuhanan dan dia sebut tentang kenabian adakah dia dulu nabi ataupun tak kita tak tahu ada orang kata mungkin mungkin tapi kita tak ada tak ada bukti tak ada siapa boleh buat argument dalam hal ni apabila Allah Subhanahu wa taala sebut tentang Allah nak menciptakan nak menjadikan Adam khalifah atas muka bumi. Malaikat ni, malaikat dia tidak lebih pandai daripada ilmu yang Allah bagi pada Adam. Sebab tu lepas tu Allah challenge mereka dengan ilmu Adam. Tapi malaikat punya argument. Malaikat ada orang kata malaikat debat dengan Tuhan, dia bukan debat, dia tanya. Malaikat ni ya'sunallaha amaruhum. Dia tak lawan Allah. Dia tanya ataj'alu fiha man yufsidu fiha. ويسفق الدماء ونحن نسبح bihamdik, ونقدس لك Adakah engkau akan jadikan padanya atau jangan lufiha mayusidufiha? Adakah engkau akan jadi pada bumi ini, tabung ke bumi ini orang yang akan merosakkannya, wayasfikud dima dan menumpahkan darah? Macam mana malaikat boleh ada maklumat ni? Sedangkan Adam belum turun lagi, zuriat Adam pun belum belum berkembang dan malaikat tidak ada ilmu melainkan kadar yang Allah bagi kat dia sebab itu bila Jibril datang kepada Nabi SAW dia tanya mata bila kiamat apa Nabi jawab mal mas'ul bi'a'lam minas minasa'il tidaklah yang ditanya lebih tahu daripada yang bertanya maksud Jibril <laughs> Jibril pun tak tahu bila kiamat Ah, itu yang hebat Tok Syekh Tarikat dia tahu Okey, apa bila malaikat sebut benda ni maka sebahagian mufassirin cuba andaikan bahawa malaikat cakap benda ni berdasarkan kepada apa yang telah berlaku di atas bumi sebelum ini maka sebahagian mereka seperti yang disebut oleh al-qurtubi dan seumpamanya menyatakan bahawasanya kononnya dahulu ada makhluk lain ada han ada Jan Kononnya makhluk-makhluk lain yang hidup dan telah berperang antara satu sama lain dan kaum ini telah musnah. Sehingga Allah menurunkan Adam. Adakah perak men semua daripada ni? Tak tahulah. Adakah benda yang mereka sebut tu pasti juga tidak pasti? Adakah ada kemungkinan? Macam ada kemungkinan. Habis itu kita nak beriman macam mana? Tak termasuk dalam rukun iman. Oh, ha, nah, senang cerita tak termasuk nak kaji pun boleh nak kata pun tak boleh nak kata berapa adam pun tak apa kan macam-macam lah orang sebut andaian nak kaji pun satu kajian Allah Ta'ala tak tekan tanya kita apa tahu dah sebelum siapa kita benda dia tak sebut secara jelas dalam Quran cuma ada riwayat-riwayat macam saya kata kadang-kadang agama ni jangan bagi lucu sangat bukan jangan lucu tak boleh bagi lucu Agama ni kadang-kadang bila kita kata Nabi Macam macam Isra' Mi'raj Kononnya Nabi lihat dunia Perempuan tua bongkok Umur tujuh ribu tahun Dan bila tanya kepada malaikat Malaikat kata itulah usia dunia Dunia tujuh ribu tahun Ini semua riwayat Israeliat yang tak benar Tak mungkin Sebab Yang ada pun berpuluh ribu tahun Mana-mana tujuh ribu tahun sebab itu kita tak boleh terima benda-benda yang dia akan against fakta yang pasti daripada banyak maklumat yang akhirnya orang akan nampak agama macam kartun. Sebab tu bukan semua benda lah ada dalam buku boleh terima. Kena kaji riwayat-riwayat ni. Tu kita kata agama bukan boleh. Tonton suka makan soto. Tonton kata Nabi makan soto, tak boleh. Dia akan jadi sunnah makan soto. kena buat contoh hak lain lah kan tak <silence> bukan kita tidak ada masalah dengan sesiapa pun pergilah tak ada apa tapi kita tak boleh kata kan kita suka makan murtabak kita kata Nabi makan murtabak maksudnya kalau kita makan murtabak kita dapat sunnah makan murtabak tak saya nak melawak entah melawak saya kata melawak kan? melawak dengan ustaz Masri ke, pi melawak dengan manjo itik ke, mai dengan mak je ayam ke, pi melawak dengan depa. Tapi tak boleh. Inna kadhiba alayya laysa ka ala ahad. Man kadhiba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan Bohong pada aku tak sama dengan bohong pada orang lain. Siapa bohong pada aku dengan sengaja siap tempat duduk dalam neraka. Haram. Kita sandar-sandar macam tu. Akhirnya agama hilang dia punya ketulinan Macam saya kata dia ketulinan Sebab tu bila orang, orang Melayu seketika tak kisah Tu orang Melayu boleh buat buku Sulaiman dan Sang Kancil Nabi Sulaiman Sang Kancil no, yang Kancil yang jumpa Nabi Sulaiman Burung yang jumpa Nabi Sulaiman Mula-mula minta nak kata makan sehari tujuh kali Tersilap sebut makan sehari tujuh hari sekali Dia divert jadi cerita Tuan Sorry to say, sebahagian buku-buku dengan kita tak apalah kita tabiklah dengan dengan jasa dan sumbangan ulama-ulama Melayu dulu tapi kena kena disaring. Ada kita-kita tafsir Melayu dia terlebih-lebih. Tungkat Firaun, tungkat Nabi Musa dibuat daripada apa? Tergejut Firaun akan ular Nabi Musa. Sehingga Firaun yang dahulunya buang ayak apa apa 20 hari sekali terkejut daripada ulak Nabi Musa 20 kali sehari dia mungkin dia tulis tu tapi bila dia baca orang yang kemudian baca tambah-tambah bila baca ni sorry to say lah kan kesama yang baca ni kadang-kadang dia tak tak kritis sikit dia terima benda tu jadi cerita-cerita ugama jadi macam kartun dia kata Firaun kalau dia pergi tandas tu dia tak lawan dah Nabi Musa tak ada kesempatan nak pergi kejar Nabi Musa. Gaya naik kuda dia aku pergi tandas <gayal> Aku pergi tandas dulu hampa pilah dulu belan-belan kan. <gayal> tak ada lah. Baca tu lah kan. Nabi Nuh alaihi salam dia pun buang najis dalam perahu dia satu orang buta pun nak try jatuh dia dalam perahu tu. Cerita celik, semua orang pakat kikis najis tu. Cerita kartun yang macam ni. Lepas tu perahu hak buang najis tu jugalah pi buat bubuh asara atas tu lah. <laughs> kita bawa benda-benda tu. Bila kita tegok kita wasabi pula. <laughs> hmm. Apa beza antara Ibnul Arabi dan Ibnu Arabi? Ibnu Arabi dia adalah satu Ibnu Arabi Ibnu Arabi dia adalah Muhyiddin a uh, Ibnu Arabi dia tak ada alif lam sufi seorang sufi yang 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 yang, yang dianggap uh, terkenal kata-kata uh, uh, dia -kata, idza zahara shin idza zahara sin a ala shin uh, Zahara Qabrul Mahidin Kenal lah dia Kontroversi sebab Berbagai-bagai dakwaan dia Termasuk tak futuhat makiyah Yang mana Dia telah masukkan cerita-cerita Yang pelik Termasuklah kononnya Fir'aun Bercakap ilmu hakikat Musa faham ilmu Ilmu syariat Dan macam-macam lagi Pun tak dinafikan Ibnu Arabi ni satu orang jenis dan banyak juga andaian-andaian dia yang hebat sehingga Ibn Taymiyyah juga kagum dengan dia pada beberapa tempat. Pun begitu sebahagian ramai di kalangan sarjana menghukumnya sebagai zindik dengan dakwaan-dakwaan ada yang pelik-pelik tentang Tuhan. Berbeza dengan Ibnul Arabi yaitu Al-Qadi Abu Bakr Ibnul Arabi ialah seorang daripada mazhab Maliki merupakan alim qadi yang besar terkenal dengan kitab dia Ahkamul Quran dan juga terkenal dengan kitab dia Al-Awasim min Al-Qawasim dua tokoh yang berbeza dan Al-Qadi Abu Bakar ibnul Al-Arabi adalah merupakan anak murid kepada Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala dan dia kerana pengaruh dia juga Allah taala alam bangkali Al-Ghazali kitabnya dapat dibawa ha? selepas Al Ghazali tak ada ...dibawa ke dalam Andalus. Kerana Andalus dulu... Krit ...agak kritikal mereka hubungan dengan... ...pandangan Al-Ghazali. Sehingga kitab-kitab Imam Ghazali... ...kitab Imam Ghazali, Ihya Ulumuddin ...dibakar oleh kerajaan Andalus... ...kerana didakwa menyeleweng... ...kerajaan Islam Andalus. Kemudian dia disaring, dikemas kini... ...ataupun diberikan penafsiran dan seumpamanya... Uh, ...disantuni semula oleh sebahagian anak murid Al-Ghazali... ...termasuk Al-Qadi Abu Bakar Ibn Al-Arabi di Andalus maka ehya Ihya Ulumuddin masuk ke Andalus. Ini panjang cerita lah. Ini sarjana-sarjana uh, perbahasan pemikiran bahasa. Apa ni? Allah benarkah Allah mencipta penghuni untuk masuk neraka? Ia terdapat dalam Sahih Bukhari dan kaedah lain memahami hadis-hadis muskil seperti ini. Apa ni? Penghuni Penghuni masuk neraka. Pengundi masuk neraka. Mungkin saya ingat dia tanya, dia cerita, adakah Allah tetapkan sebahagian orang masuk neraka? Allah tidak tetapkan sesiapa masuk neraka ni kena clear tetapi Allah mengetahui sesiapa yang akan masuk neraka ilmu Tuhan kalau Allah cipta kita dia dah tetap dah dia ni masuk neraka dia ni masuk syurga Allah tak hantar para rasul tapi apa maksud hadis yang kata wasabaqa ilaihil kitab telah termaktub sebelumnya di dalam kitab innahu min ahli nar fa amila bi amali ahli nar fa nar telah termaktub dia adalah ahli neraka maka kemudian dia akan beramal dengan amalan ahli neraka dan akan masuk dia dalam syurga eh, dalam neraka maksudnya Simpel lah tak bagi mudah faham kita kena tahu Allah ni Tuhan ni rupa kali saya terang nak basic benda kita kena faham semua benda Allah cipta Termasuk semua itu ialah masa. Faham tak? Kita bila sebut Allah cipta ni kita akan bahas yang tangible. Masa kita tak tergambar. Masa ialah the greatest thing yang Allah Taala cipta. So Allah is not in the time system. Nothing comes before and after God and there is no before and after for God. Kerana Allah Zat, the essence of God Is out of the system Kerana He is the creator of Apa? Time Bila Allah pencipta masa Bila Allah pencipta masa So tak akan ada Sebelum-sebelum Allah Tak ada perkataan tu Perkataan itu bermain di minda kita Sebab kita makhluk berada dalam sistem Masa So, untuk define perkataan time telah memeningkan kepala ahli-ahli uh, philosophers di kalangan Greek dan Aten. Sehinggalah apabila Islam datang dan kemudian uh, juga agama-agama yang berdasarkan itu Islam lah. Kemudian walaupun di Slewin, kemudian Yahudi dan Kristian memberikan definasi kepada apa yang dikatakan masa. Sebab itu Allah Azza wa Jal bersumpah dengan masa. Wal as, wal duha, wal layl. Lagi apa? Wal fajr. Tuhan bersumpah dengan masa. Dan kita tak boleh bersumpah dengan masa. Sebab masa makhluk, kita hanya boleh bersumpah dengan nama Allah Azza wa Jal. Maka, this would be the best answer for those questioning who apa yang datang sebelum Tuhan etis umpamanya. Mereka akan tanya, sebelum Tuhan? Tak ada sebelum. Sebelum bagi mereka yang berada dalam masa. Oleh kerana Allah tidak ada sebelum. Saya banyak kali cerita benda ni tapi ulang, ulang tayang. Oleh kerana Allah tidak berada dalam sistem masa, maka Allah menguasai the one who control over time. Maka sebab itu satu jam kita belum tentu sama dengan satu jam kawan kita. Dulu apabila Einstein dan juga Newton cuba cakap tentang relativity of time, maka orang kata macam, oh dia kata tak sama panjang pendek masa dan tak sama masa ni relatif antara satu space dengan space yang lain. Tapi Islam menyebut tentang keberkatan masa. Maka satu orang yang duduk di atas katil kesakitan lima tahun, mungkin dia rasa tiga tahun, kita rasa lima. Mungkin orang yang sakit setahun, Tuhan jadikan dia rasa macam 10 tahun. Sebab tu penantian merupakan satu penyiksaan. Saya forum dengan kawan-kawan hak boleh menyanyi ni kita jadi kalah. Dia pun menyanyi semua kata. Saya talam tak menyanyi lampu terpadam. Okey, nak jawab soalan ni. Kena Boleh can you follow? Maksud okey. Bila faham benda ni, maka kita kena faham bahawasanya dengan itu oleh kerana tak ada sebelum selepas sejuta tahun akan datang, trilion tahun akan datang. All is the same di hadapan Tuhan. Tuhan pada hari manusia tu lahir, hari dia lahir tu dalam sistem masalah. Sehingga hari dia mati dan apa akan jadi? Semuanya di dalam ilmu Tuhan. Tuhan tahu. Fulan ni tak ada lahir lagi. Juta tahun menunggu sistem masa. Tuhan dah tahu. Dia neraka ataupun dia syur. Kalau Tuhan tu tak tahu benda yang nak dapat berlaku di hadapan dia. Bukanlah tu. Tuhan. Dia bukan alamul ghuyub. Mengetahui yang baik. Maka dengan itu bila Tuhan kata dia telah tahu pulan akan ke syurga ataupun ke neraka bukan maksud paksa tapi ilmu Allah yang mendahului ma masa. Buat contoh tapi selalu buat contoh tapi bukan untuk wallahi masalul a'la. Tuhan tak boleh dibandingkan. Kalau kita buka TV, TV kata dijangka hujan renyah-renyah pagi esok kita tak guna betul TV ni. Aku nak pi apa motong getah dia boleh bagi hujan bukan dia bagi hujan dia maklumkan tentang hujan bukan dia paksa hujan turun nak bagi faham bila guru ramalkan murid dia ni tak berjaya bukan bermerti guru telah menzalimi murid mungkin dia ramal pada hak dia kita panggil ramal sebab dia tengok dia ni tak boleh tak boleh jadi dia kata orang oh, minta statistik berapa orang akan dapat yang berjaya dia kata lima orang ni berjaya, enam orang ni tak berjaya. Lepas anak murid periksa dia kata, macam mana nak berjaya? Cikgu dah bagi tahu saya si tak berjaya. Okey, dia bukan paksa tapi dia mengetahui berdasarkan ke, dia bukan mengetahui dia mengagak berdasarkan kepada indikator-indikator tertentu. Tuhan tidak mengagak ilmunya yang putus. Dia tahu neraka ataupun syurga. Habis tu kita tanya apa siapa Tuhan bagi kita hidup ke? Ambil bubuh terus ya. Sagi kalau bubur turis kita kata pasal apa bubur turis bagi try dulu. <Segurna> <Segurna> <tab> <tab> Tapi nak fahamkan, nak fahamkan apa itu maksud ilmu Allah yang azali. Ilmu Allah yang azali. Bila kita faham konsep ini, kita akan tahu bagaimana maka kalau tidak kalaulah azab kubur umpamanya bagi mereka yang mati zaman Fir'aun dan mati zaman ni Tak adalah lama kena tunggu Tapi oleh kerana Allah The one who controls over the time So sama je di sisi Tuhan Mungkin masa sebelah menyebelah dan Tuhan mentakbir masa Sebab tu mungkin 30 tahun umur seorang Lebih panjang daripada 40 tahun umur orang yang lain Kita tak tahu, dia pun tak tahu Tapi kita tengok sebab tu ada keberkatan masa, keberkatan umur. Al Imam Nawawi rahimahullah, tuan kitab ni umur dia 40 tahun dia. Tapi karya dia melebihi orang yang berumur sampai 100 tahun. Ni umur 70 tahun tak ada buat apa, habis masa kedai kopi ya. Hmm. Itu maksudnya, ha? Eh? Bolehkah saya membuat perniagaan pancaragam untuk majlis kahwin? Apa itu pancaragam? Ha? Apa maksud kugiran? Kumpulan gitar? Ada dua pandangan dalam hal ni. Muzik ni boleh ke tak? Muzik boleh ke tak? Oh ni mazhab boleh semua secara adil kita bagi tahu ada ulama yang kata tak boleh. Tapi kalau tanya saya, saya berpendapat dia termasuk dalam benda yang boleh dengan batas-batasnya lah. Selagi mana dia tak membawa kepada perkara-perkara yang memusnahkan. Nabi SAW datang dalam apa, majlis perkahwinan, orang tak menyanyi. Nabi tanya, kenapa tidak ada yang menyanyi? Innal ansar min hadal hayi yu'jibuhumul lahu. Sesungguhnya ansar di jalan, di jalan ni mereka sukakan nyanyian. Nabi tanya Aisyah. Jadi Nabi kata, "Eh, kahwin apa sunyi ya? Bagi dia menyanyilah." Jadi mereka menyanyi. Nabi dengar. Nabi tak kata aku mengutuk abang nyanyi belan-belan. Macam kita kata, "Uih, jangan dok menyanyi depan ustaz." Ha, dulu lah, la ustaz menyanyi kan dah lagi Okey uh, Tapi tak ada masalah Nabi orang menyanyi Ada wanita menyanyi kata wanita menyanyi Abu Bakar larang uh, Abu Bakar tak Al-Mazamiru syaitan fi baiti rusul, Rasulullah Surah syaitan dalam rumah Rasulullah Nah, dakhuma ya Abu Bakar, innahu yaumul Aid. Biarlah wahai Abu Bakar ini hari raya, kata Nabi. Likulli qawmin a'id wa hadha Bagi setiap kaum, hari raya ni hari raya kita. Dalam riwayat Bukhari. So Nabi bagi kelonggaran. So kalau hari, hari kenuri, biarlah ada bunyi nyanyi. Ada bunyi orang main gendang. Kata kan? kan Al-farku bainal halal wal haram. Apa dah? al saud wa? Menyanyi. Dan apa? Dan sebagian dia sebut. wad -durd, dan pukulan gendang. Ha? Jadi pukulan gendang duf ataupun daf dua-duanya boleh dibaca jadi ada pukulan gendang jadi bila pi kenuri bunyi uh, ada jadi jangan diam seluruh makan ayat mata menitik tau lain yang dipilih lain yang datang <laughs> so dia suruh gembira macam saya kata hari kenuri bagi orang perkahwinan bagi suasana gem gembira jangan terbalik KL tak ada apa bola utara saya kata jangan terbalik hari mati orang gembira ha janganlah kan hari mati gembira pasal apa dapat sampul sehingga sekali solat RM10 lah naik RM20 jadi orang pun duduk fikir tak ada semua mati ni Dengan kan? ni, ada orang mati kamu sebelah? Oh, Alhamdulillah lepas sebab dia ber, kau, salat dan kemudian ada orang bayar mari hari raya hari gembira kita sebab tu hari raya orang menyanyi hari raya jangan kita sedih bukan kita menangis hari raya takbir Allahu takbir kalah dah kan padahal takbir kemenangan macam kita tangan kalah kena takbir dengan kemenangan cerita drama pun drama sedih kan kita patah balik pagi-pagi Lepas main raya Orang gembira Allahu Akbar Allahu Akbar Ni pergi kat kubur Sedih kubur Yang hari lain yang tak pi Masa apa? <tik> Apakah Ratu Sabak masih merintah kerajaannya Setelah dia memeluk Islam Di tangan Sulaiman Al-Quran menunjukkan Dia menyerahkan diri kepada Allah Bersama dengan Sulaiman alaihi salam maksudnya dia beriman bersama dengan Sulaiman alaihi salam Kes Ratu Sabak ni telah dijadikan hujah oleh sebahagian pihak yang menunjukkan boleh juga pemimpin di kalangan kaum wanita disebabkan kalangan Quran tak condemn dia. Bahkan dia telah mempunyai pandangan yang lebih baik dibandingkan dengan menteri-menteri dia lelaki yang kata nak pergi perang dengan Sulaiman. Tapi dia memilih jalan per damayan ternyata jalan dia membawa dia kepada kepada hidayah. Tapi pokok semua perempuan lah, perempuan yang macam tu lah kan. Perempuan ni macam-macam Kadang-kadang dia bagus Memang hebat lah Dengan senjata pujuk rayu dia Tapi kalau dia tak bagus Satu negara jahannam Tidak ada berkaitan yang hidup dan mati Hampir satu tahun saya tidak mau jumpa mak saya Sebab merajuk kerana dihalau di rumah Dan tidak puas hati dengan pemberian Harta pusaka milik arwah ayah Mohon nasihat dari Dr. Mazhar saya masih sayang pada mak dan nasihat. Dia ada dua benda. Pertama, antara mak dengan kita, kemudian antara kita dengan mak kita. Bapa kita pun sama. Bapa kalau dia tak adil dengan kita, dia bagi tak sama, dia buat hibah umpamanya. Anak ni bagi lima ekar, lima ekar, sepuluh ekar, sepuluh ekar, tang kita dia bagi satu ekar. Kali itu aku cakap, rumah um, aku hang bangkang, aku sakit hati, hang bagi satu ekar. Dia ingat tu misalnya. atau hang tak pernah duduk balik. Dia bagi. Dari segi hukum perbuatan dia haram. Nabi larang. Nabi suruh adil pada anak-anak. Kalau dia tak mau, dia bagi melalui pusaka. Mati, dapat secara pusaka. Dia tak boleh kata, Pusaka aku bagi semua Anak nombor tiga tak, Aku haram kata aku Tak jadi Haraman dia tu Kerana pusaka Tuhan yang Beri Kalau bapak kita buat cara tak adil Bapak kita berdosa di sisi Tuhan Tapi kita dengan dia Tak payahlah kita putuskan hubungan Kita zerah dia Kita cakap dengan dia Tapi kita tak mau kita tak kita boleh protes kita boleh bagi tahu tak adil tapi tak payah kerana dia dah berdosa dengan Tuhan Kita tak payah berdosa dengan Tuhan Kita hubungan biasa kita dengan dia Mak pun sama Kadang-kadang ada mak dia tak kesian kat anak dia Anak dia kahwin Dia pergi cemburu kat menantu dia Kacau Saya bukan sikit kes Dia cari jalan supaya anak dia jadi tak elok dengan menantu dia Tuan-tuan ni yang kalau dah tua-tua sini mau muda Jangan benda ni. Syaitan. Ada watu wal bagdha menimbulkan pemusuhan. Sebab tu dalam satu rumah, kewajipan suami dia kena sediakan rumah. Rumah untuk isteri. Dia tak boleh bawa isteri pergi duduk di rumah mak dia. Tak boleh satu rumah ada dua queen, tak boleh. Aku mau asam pedas campur belacan. Dia ni tak mau kan? Jadi tak boleh. Sebab tu hak isteri untuk minta rumah yang mana suami kena providekan dia rumah dan providekan dia makanan dan dan pakaian. Mak dia kita kita baliklah mak kita. Kita salam dengan dia, kita itu antara dia dengan Tuhan. Dia jawab di situ Tuhan. Tapi kita dengan dia susah bagi jadi masalah. Dan itu satu perjuangan kita lah. Dia akan bertarung dengan perasaan protes kita tu. Saya tahu tapi kita kita pergi. Apakah berdosa salah sekiranya kita benci orang atau ustaz yang gemar menyampaikan hadis palsu? Ada juga. Kita bukan benci kat tubuh dia tu, kita benci penyampaian hadis palsu tu. Hadis palsu ni tuan-tuan. Kadang-kadang pelik baru ni ada orang tanya hadis. Dua hadis. Hadis palsu terantar. Iza tahayyartum fil umur fasta'inu fas alil kubur. Jika kamu heran dengan satu benda, minta tolong ahli kubur. Memang palsu hadis tu. Ini yang pakat dobi kubur ni. Duk panggil wali. Tu saya kata kalau boleh panggil tok-tok wali tu. Pasal dia dekat dengan Tuhan. Maka kita boleh panggil mereka. Supaya tolong kita, kita jauh dengan Tuhan. Betul lah Kristian, Nabi Isa bukan wali, Nabi tu kan. Kalau kita justify kat ini, you have to justify yang ini juga. Sebab tu, kita mesti berjuang mempertahankan akidah Islam yang bersih. Tanggungjawab kita. Bila kita bagi maklumat yang salah, agama jadi sengit. Ada minggu lepas orang tanya ada yang sama. Riwayat yang kata Nabi pergi Mi'raj, Nabi jumpa orang perempuan rambut kena gantung, ni apa buah dada kena gantung, kepala tak bergelegak, semua hadut kena ni, geng perempuan lah. Kita kira aduk relax abang-abang Jamil ni semua. <laughs> hadis ini tidak sahih palsu yang cerita perempuan kena gantung bukan kata soal tidak ada soal aurat dan seumpamanya tapi tak benar riwayat tu pasal hak penceramah ni ramai ustaz dia pilih hadis bagi kepada perempuan je lah tak betul saya bukan kata tak ada hadis tentang perempuan tapi kadang-kadang jadi agama ni dia macam dia akhirnya dia macam dia, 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 tindas perempuan ni. Hmm. Tolong terangkan hukum pengijazahan diberikan kepada bakal perawat dengan pegang kepala. <laughs> Kalau tak pegang jadi macam mana? Power tak masuk. Macam mana? Lah. <laughs> Ada buku Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Dia punya buku lah. Jangan marah kat saya. Marah dia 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 panggil, satu buku dia al bidaah fi din bina ahli agama dalam buku dia tu pasal Qaradawi, doktor ada di Malaysia tak bukan pergi Terengganu ah tak mai oh okey tapi okey tak apa dalam buku tu kata itu buku kata kan satgi depa kata apa buku tu kata dalam buku tu kata di antara bidah ah pada zaman ni. Qaradawi kata kan saya. Ubah kali nampak. Hmm. <tum> hmm. <tum> <tum> antara bidah ah pada zaman ni kata Qaradawi Dr. Qaradawi. Ialah kumpulan yang pi buka klinik-klinik Jambi. Yang mana perkara ni tak dibuat oleh Nabi. Nabi ada berubat tapi berlaku secara nature. Orang ni mai bukan kata duduk tunggu mai tak. Sehingga saya boleh tak kembangkan lagi lah. Kadang-kadang benda ni dia jadi negatif. Orang namakan pula itu pusat perubatan Islam. Ni hospital ni perubatan apa? Hospital ni ataupun hak makan ubat ni ni perubatan apa? Ni hak bila perubatan Islam dia makan habbatus sauda. Dok ni, sahabat-sahabat kita ni, saya tahu sebahagian ni, ni doktor-doktor pun ada ni. Yang pergi 5 tahun, 6 tahun pergi belajar perubatan ni, pergi apa? Ya, pergi belajar perubatan bukan Islam ah. Ini salah faham terhadap konsep perubatan. Konsep memberi manfaat pada orang. Akhirnya, kita jadikan kesesempit itu makna perubatan Islam. Kalau kita kata salah satu daripada perubatan yang dibenarkan syarak, tak apalah. Doktor yang dok pergi ubat orang ni, bedah kepada dia juga melakukan amalan salih. Bahkan dia mungkin jauh lebih salih daripada yang jampi tu mudah sangat. Ambil jampi saja tiup, daripada RM1 jadi RM15 dia punya proses lebih susah Karena konsep agama ialah tolong orang, jampi itu sunnah lah kata jampi pada tempatnya lah manusia sakit, demam jampi lah, ataupun kena syaitan boleh jampi, jampi ni sebenarnya konsepnya doa, orang Melayu panggil jampi Arab panggil ruqyah kita baca kalimat-kalimat yang baik dalam ayat tetapi macam, macam saya sebut selalu, tak mungkinlah jampi nak bagi orang cerdik Ataupun jampi nak bagi orang jadi baik Budak Nakal Ustaz tolong jampi sikit Minum-minum baik eh, Senang Nabi tak dakwah macam tu Tu so, saya kata Yang ni panggil teratera -tera jampi ni Jampi orang tiga empat tempayan Tangkap mak-mak penjara ni Bagi minum keluar jadi ustaz tu, eh. So agama jadi macam lucu lah Apakah kunyah sunnah? Kunyah ni maksud kunah. Sebab tu lah ahli hadis dia ada bab al Al-Asma' wal kunah Nama-nama dan gelaran Arab ni dia pakai gelaran ni Macam orang tu nama ada anak apa-apa Anak dia Abdul Rahman Dia Abu Abdul Rahman lah Kadang-kadang tak ada anak pun Nabi kena kadang bubuh Ya Abu Umair Mada fa'alan ghaib Nabi bagi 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 apa bagi je ia sebenarnya asal tradisi Arab Arab buat kemudian sahabat pakai kunyah sunnah lah kunyah ni secara umumnya cuma nya kalau tanya saya kita tengok keadaan lah juga kalau satu masyarakat tu tak apa biasa dengan kunyah ni kunyah ni telah disalahpahamkan contoh sekarang geng IC ni semua kunyah Abu-abu semua tu jadi kita bila pakai tu orang salah sangka. Maka kita avoid lah salah sangka ni. Dia ikhtidak. Yang ni bagi bubuh apa? Warna rambut ataupun janggut ni. Juga termasuk dalam sunnah. Sehingga ulama hadis kadang-kadang sebut. Rawi ni mewarnakan janggut tu pun tak. Tapi kata Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani dalam Fathul al Bari. Kata dia, tapi kalau satu masyarakat tu anggap benda ni pelik kita elok. Supaya kita tidak dianggap pelik. Jadi tak apalah siapa nak pakai pun tak apa tapi bila orang tu jadikan benda ni geng-geng ISIS duk pakai kuning banyak sangat. Jaga-jaga. Dulu ustaz saya dulu seorang yang seorang senang bangun fajar. Sekarang ni Susah untuk bangun walaupun sudah tidur awal Dan melakukan sunnah sebelum tidur Adakah ada tips? Tengok Mr. Bean Setiap kita ni tahu Kalau kita niat nak bangun tahajud Allah akan bangunkan kita Kalau niat kita betul Betul tak? Kalau kita tak bangun Kita cek sikit lah diri kita Kalau kita niat kita nak bangun insya Allah kita bangun Kalau kita niat nak fajar insya Allah kita fajar Melainkan kita letih sangat masa tu Kadang-kadang berlaku hatta Nabi pernah berlaku Dalam riwayat Bilal Dalam riwayat Sahihul Bukhari Sahabat dengan Nabi tertidur Sehingga dah, dah uh, subuh Habis Dan mereka bergerak tapi manusia ni pada umumnya kalau dia tidur awal semua insya-Allah dia bangun. Kalau kita tak bangun kita minta doa kepada Allah supaya Allah ampunkan kita kalau ada ada benda tak kenal supaya kita mudah untuk buat benda yang baik. Kena buat benda yang baik ni sebahagian daripada kurnia Tuhan di atas usaha kita. Kita kena tengok kita ni bila buat baik hati kita seronok. Alhamdulillah. Bila buat benda tak baik kita punya perasaan kacau. Alhamdulillah. Tuhan mahu kita buat baik Tapi bila kita tak buat buat tak baik Kita syok Bila main duduk majlis baik Kita kacau Oh Kita ada masalah sikit ha? Huh? Huh? Mudah-mudahan Allah SWT. Nasihat kepada wanita yang Kesukaran untuk beristikamah memakai hijab Kadang-kadang pakai Kadang-kadang tak pakai Hijab ni apa ni? Ha? Huh? Hijab ni apa? Hijab ni apa? Tudung lah Tuan-tuan <tuluh> Tak apalah Bukanlah orang yang tak pakai tudung tu semuanya buruk Tapi dia sebahagian daripada kebaikan Cuma saya nak sebut Kita di Malaysia ni senang kan lah, pakai Kadang-kadang orang tak pakai tu pula orang, orang persoal Sebab tu kadang-kadang iman Kita kena ukur dengan tempat nak. Lah. Bayangkan orang muslimah yang duduk di kota Prans Paris, yang duduk di London, dia pun pakai naik nak, nak kereta api, naik apa. Kadang kadang kita tengok dia bawah, kita rasa masya-Allah. Kita kalau nak bubuh serban tu segan. Geng bubuh ni pun tak mau bubuh kan. Artinya maksudnya mudah-mudahan Allah berikan kekuatan kita untuk mengamalkan yang baik. Wassallallahu alannabiyina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin.